Soalan pertama, semasa berhadap besar, boleh tak kita baca basmalah? Doa tidur dan doa lain-lain. Baik. Ingat, bila kita berhadas besar, sama ada hadas janabah, keluar mani atau jima, atau hadas lain iaitu hadas haid, hadas nifas dan wiladah, dipanggil hadas besar lah, maka diharamkan kita membaca Quran. Quran sahaja. Neh, ada pun lain daripada Quran tidak diharamkan. La yaqra'u syai'an minal Quran junubun wahaidun au kama qala, tidak membaca akan suatu daripada Quran itu orang yang junub dan orang yang haid. Neh. Tiba-tiba soalan dia, kalau nak baca bismillah, basmalah, boleh ke tak? Boleh. Cuma bismillah ini ayatun minal Quran. Dalam kitab Musnad Syafi'i, kata Imam Syafi'i meriwayatkan satu hadis, bismillahirrahmanirrahim ayatun minal Fatihah. Bismillah itu satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Nah, jadi bismillah itu hak dia kepala tu, walaupun berlaku perselisihan ulama, dalam satu riwayat Imam Syafi'i, ia satu adalah ayat Quran. Kalau bismillah dalam surah Sulaiman, surah Smut tu, itu ayat Quran dengan ijma' ulama' yang surat daripada Ratu Balqis. Faham? Jadi walaupun bismillahirrahmanirrahim ini satu ayat dari Quran, ulama' faqah kata bila kita kata bismillah kerana nak makan, contohnya bismillahirrahmanirrahim, padahal kita ada absor. Faham tak ke? Nak naik mutusika ada absor, bismillahirrahmanirrahim, jangan niat membaca Quran. Faham? Jadi niat zikir saja. Boleh tak baca doa? Doa, doa boleh. Yang tak boleh ayat Quran. Doa boleh, zikir lain boleh, istighfar boleh, selawat boleh, tasbih boleh, takbir boleh, tahmid boleh. Faham? Yang tak boleh ayat Quran, walaupun satu huruf nun, niat baca ayat Quran haram. Neh? Dan kalau doa itu daripada Quran, contoh Rabbana atina fid dunya hasanah, itu ayat doa tapi daripada ayat Quran, boleh baca. Tapi tidak because di Al-Quran, dengan tujuan kosak niat baca Quran. Jadi niat doa sahaja. Nah, soalan seterusnya.